Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat petang tuan-tuan. Alhamdulillah hari ini hari yang kedua saya di projek wiring baru rumah 1000 kaki. Okey, hari ini hari yang kedua. Untuk hacking semua dah siap. Termasuk dengan pasang paip. Lepas tu saya tampal simen. Okey, untuk penambahan semalam yang saya belum buat yang ni. Okey, untuk aircon. Okey, yang ni untuk DB. DB ada paip 2, 4, 6, 7. 7 batang paip. Saya letak paip 1 inci. Jadi atas saya akan pasang trunking. Jadi hari ni tak sempat tuan-tuan. Saya pun sakit kepala ni nak balik lah. Jadi besok lah. Besok insyaAllah saya akan pasang trunking. Kalau sempat saya akan jalankan paip. Lepas tu tukangkan masuk lah. Tukangkan masuk untuk plaster semua sekali baru saya masuk balik. Dan yang ketiga yang belum siap yang ni. Okey, yang ni paip bumi. Okey, untuk hacking selesai 2 hari. Kalau orang lain mungkin sehari, mungkin sehari lah. Sebab poin tak banyak. Lepas tu rumah kecil, tak ada besar sangat. Jadi benda tu sepatutnya boleh siap sehari. Jadi, tapi saya 2 hari. Biasalah standard lah tu, itu saya lah. Jadi besok saya akan pasang trunking PVC. 2x2. Bukan trunking GI tuan-tuan. Rumah ni setakat ni saya pasang PVC je. Jadi untuk rumah baru macam ni lah progress dia. Ada yang WhatsApp tanya nak apa ni, yang WhatsApp saya tanya pasal harga wiring. Macam saya bagi tahu semalam, kalau anda nak yang jenis rahmah, maksudnya rahmah lah wiring tu. Kalau anda nak yang jenis ikut kualiti, kualiti lah bayaran dia. Pergilah dengan mana-mana wireman pun. Sama ya tuan-tuan. Kalau tuan-tuan cakap nak yang rahmah, rahmah dia bagi. Jangan komplain lah. Jangan komplain yang ni tak ikut spek, yang ni tak betul, yang ni pakai kabel tak sirim. Jangan komplain. Sebab kita nak yang rahmah. Tapi kalau kita cerita pada wireman nak yang kualiti, jadi insyaAllah dia akan bagi kualiti. Cuma harga pun kualiti lah. Tuan-tuan kena faham. Tuan-tuan sebagai pengguna kena faham. Saya electrician yang cari rezeki pun macam tu progress dia. Bukan kata apa ni, saya pergi kedai orang lain, pergi kedai hardware, saya beli mega kabel. Okey, harga macam ni. Dia bagi special untuk saya electrician. Tak. Sama je. Kalau harga mega kabel 130 satu gulung contoh, pergilah mana-mana pun tetap dia akan bagi harga tu. Berbeza-beza. Mega kabel harga lain, kabel biasa harga lain, sirim lain. Sama juga saya bagi pada customer. Jadi saya nak balik tuan-tuan. Panjang umur, besok jumpa lagi. Saya Zahra Engineering. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.